Assalamualaikum, selamat sejahtera. Bertemu lagi kita dalam TOC FP Foundation Program. FP lah, saya panggil TOC FP pendeknya, TOC Foundation Program. Macam biasa, saya Harun Zainal. So kita hari ni kita masuk pada topik yang baru untuk video kali ni, video yang ke-6 untuk bab 2. So saya rasa ni topik yang terakhir lah dalam bab 2. So sebelum ni, dalam video-video yang sebelum ni, kita dah pun bincang mengenai peralatan tangan dan juga power tools, peralatan berkuasa lah, guna pneumatic, electrical. Okay, so tu sebahagian lah, ada lagi banyak. So hari ni kita akan bincangkan juga peralatan-peralatan lain yang kita akan jumpa atau biasanya kita nampak di workshop. So kita akan tengok lebih kepada workshop equipment lah, equipment yang lainnya yang ada di workshop. Okay, so kita tengok. So dalam session kali ni, dalam video ni, saya akan discuss dengan anda semua mengenai equipment, peralatan-peralatan workshop yang ada. So untuk kita faham cara penggunaan dia dan untuk kita identify nama dia dan juga macam mana untuk gunakan mesin tu dan juga cara-cara macam mana untuk kita mengelakkan daripada berlakunya kecederaan semasa penggunaan. Sebab kita dah tahulah pakai, so kita bolehlah elak daripada salah guna equipment ataupun peralatan tersebut. Okay, so objektif untuk kali ni adalah untuk mengenali jenis-jenis workshop equipment ataupun peralatan-peralatan di dalam workshop dan juga cara penggunaan dia. Mana satu sesuai untuk sesuatu kerja tu, so mana satu punya equipment ataupun mesin sesuai, dan cara-cara untuk kita jaga equipment tu dan juga cara-cara untuk mengelakkan daripada berlaku apa-apa kecederaan. So maknanya kita perlu tahulah cara-cara yang selamat. So apa juga PPE yang kita perlu pakai semasa kita mengendalikan peralatan-peralatan ataupun mesin-mesin di dalam workshop. Okay, so mesin yang pertama, welding machine. So welding machine ni dia ada banyak jenis, bukan banyak lah, biasanya yang saya tahu ada 3 lah. So biasanya kita ada arc welding machine, kimpalan arca, satu lagi kita ada TIG, dan satu lagi kita ada MIG. MIG ni metal inert gas. So yang ini biasanya kita dah tak kurang lah pakai arc welding tu. Biasanya kita ada tengok orang letak rod, pasang rod, ikat tu welding ni. So kita dah tak pakai yang itu sebab yang itu dia biasanya dia tak berapa selamat, lagipun dia keluarkan banyak asap yang sangat bahaya. So kebanyakan dah tukar kepada MIG. MIG ni lebih senang dikendalikan, permukaan kerja yang dikimpal pun lebih bersih, lebih cantik. So kebanyakannya diorang pakai untuk MIG. Untuk TIG tu biasanya itu guna untuk high usage lah, biasanya untuk buat bangunan ke, untuk dalam air ke, tu diorang pakai jenis satu lagi kimpal lah. Ada juga jenis kimpalan gas, so yang itu pun ada juga, tapi tu tak adalah kita masukkan dalam kategori mesin. So untuk mesin, so kita ada welding machine. So untuk welding machine ni macam biasalah. So kalau kita gunakan untuk kita kimpal besi ke apa ke, so PPE yang sepatutnya kita gunakan, macam kita kena refer balik pada video untuk PPE, personal protective equipment. So macam contoh kita punya glove, hand glove jenis kulit, kita kena pakai apron jenis kulit, dan kita ada kita punya face mask shield. Okay, so semua kena pakai lah, termasuk kita punya sistem pernafasan kita punya protection. Okay, kemudian kita ada hydraulic press machine, bench machine lah biasanya. Alright, so biasanya kita guna ni untuk kita remove ataupun install, buka ataupun pasang komponen yang perlu di press fit. Press fit ni macam perlu kita tekan dia masuk lah. Contoh macam bearing, bearing dalam engine ataupun bearing dekat gearbox, ataupun kita nak keluarkan gear daripada gearbox, so memang kita perlukan hydraulic press. Banyakkan saya tengok dekat workshop kita guna hydraulic press ni bila mana kita tukar bushing. Contoh macam kita punya absorber bushing, absorber bushing lah, maksudnya untuk bahagian kita punya suspension system. So kita ada kita punya, kita panggil dia tulang anjing tu, kita ada satu suspension linkage tu, so kita perlu tukar dia punya bushing. So kita perlukan hydraulic press. Okay, untuk kita punya kalau kata dalam
bukan otomotif, dalam motosikal biasanya macam contoh kita nak tukar kita punya connecting rod, so kita perlu pakai hydraulic press ni untuk kita pasang kita punya connecting rod dan juga kita pasang kita punya bearing. Okey, so dia sebabkan dia bertekanan tinggi, sebab dia ada hydraulic, maknanya dia ada minyak, so dia akan tekan ke badan permukaan. So make sure kita punya permukaan tu untuk kita tekan tu kita lapik dengan besi, ataupun kita ada satu special tools yang kita letak di antara permukaan supaya dia tak rosakkan permukaan tersebut. So jaga jangan sampai tergelincir, sebab kita takut bila tekanan yang press yang terlalu tinggi, bila kalau ada tergelincir, so mungkin bahan kerja tu dia boleh terbang. So kita kena jaga-jaga lah. So protection macam biasa, hand glove kena pakai, protection yang lain macam biasanya kita pakai eye wear protection lah, sebab ada benda kerja yang kita takut dia pecah. Bila kita tekan dia pecah, ball bearing pun boleh pecah. So kita tak tahu, mungkin barang kerja tu, benda kerja tu masih baru lagi, so kita akan expect dia tak mungkin akan rosak, tapi sebarang kemungkinan boleh berlaku. So kita perlu pakailah kita punya safety. So ini dia memang ada high compression pressure. Okey, yang ini seterusnya equipment yang memang biasa kita tengok. Ini adalah kita punya hoist, car hoist. Car lifter pun ada juga orang panggil car lifter, tapi biasanya kita akan panggil dia hoist lah. Hoist ni pun dia ada banyak jenis. Kalau yang kat sini kita tengok dia swing arm type, dia punya arm tu dia boleh buka tutup. So kita ada juga yang jenis scissor type. Okay, so scissor type, so dia ada 4 pole type. So dia ada banyak sebenarnya car hoist ni, tapi saya tunjukkan yang satu jenis yang biasanya kita akan nampak di workshop. Okey, so biasanya dia punya design ni adalah untuk angkat kereta, naikkan kereta, lift the vehicle off the ground, provide comfortable space for the technician to work under the vehicle. Tak perlulah technician tu nak pakai jack, lepas tu nak baring kat bawah kereta. So senang lah, so maknanya ergonomi. So dari segi ergonomi ni biasanya kita gunakan untuk factory lah. So dia tak adalah sakit badan, so dia buat kerja pun lebih cepat, lebih senang, dia punya view tu pun lebih banyak selesa untuk buat kerja. Critical point when using this equipment is the positioning of the lifter arm. Ini sajalah yang kita perlu jaga-jaga. Kedudukan ni mana kita nak letak dekat bawah badan kereta tu, biasanya dia untuk kereta dia ada satu tempat, ataupun dia dah khaskan tempat untuk kita letak lifter arm ni. Jangan letak dekat tempat lain, mungkin kita akan rosakkan badan kereta tu. Dia boleh rosakkan lah, mungkin boleh bengkokkan body bahagian bawah ke. So kita kena tahulah mana tempat dia kedudukan. Okay, the pad must be positioned according to the vehicle manufacturing lifting point. Semua kereta memang ada tempat lifting point dia. Yang mana lifting point dia nanti saya tunjukkan lah dalam next punya topik. Bila kita dah masuk pada badan kereta nanti saya tunjukkan lah lifting point tu dekat mana. Ok, yang ini air compressor lah. So untuk kita penggunaan power tools kita tadi tu, so kita ada power tools yang gunakan pneumatics. So memang kita perlukan air compressor ni. So dia ada motor sebenarnya, dia akan sedut lah udara daripada luar ni, dia akan kompreskan udara tu. So dia masukkan dalam tank ni, dia akan simpan lah udara yang bertekanan tinggi tu. Okay, so biasanya dia ada dia punya filter semua, dia adalah, kalau kita tengok kat sini ni adalah complete air compressor punya. Dia ada timer, dia ada dia punya safety device. So maknanya dia memang selamat lah kalau yang jenis macam ni. Ada juga yang jenis yang simple saja, tak adalah dia termasukkan untuk safety device ni. Dia cuma ada motor, dia ada engine dia, dan juga dia punya tank. Alright, so macam tadi lah saya cakap, function dia adalah untuk dia provide high pressure air. Okay, so ini biasanya kat workshop memang kita perlu ada lah. Kalau kita tak ada ni, tak guna juga. Kalau kita ada power tools tadi, macam contoh impact wrench, kita ada impact wrench tapi kita tak ada air compressor, tak boleh pakai impact wrench tu. Alright, ini floor jack. Ada dua jenis floor jack, dan kita panggil dia sebagai portable. Kenapa dia portable? Sebab kita boleh bawa dia ke mana saja yang kita nak. So kita ada dua jenis, satu yang crocodile ni, ni kita panggil dia crocodile jack. Kenapa crocodile? Sebab mungkin bentuk dia tu macam muncung buaya, sebab tu dia panggil crocodile. Dan satu lagi bottle lah, bottle type. Okay, so bottle type,
So biasanya yang inilah biasanya yang kita nampak yang portable, sangat portable, yang boleh dibawa ke mana-mana saja dengan senang. Yang ini tak berapa sesuai sebab dia besar, dia mungkin angkat space dan dia agak berat. Okay, so dia ada berat. Tapi untuk yang performance motorsport, dia ada jenis yang ringan, jenis portable floor jack yang ringan. Dia punya pembuatan tu bukan besi lah, dia lebih kepada aluminium dan metal yang ringan. Untuk sesuai lah, memang sangat ringan. So yang itu pun sesuai. So sebab tu kita panggil dia portable floor jack. So dia punya kegunaan pun sama macam hoist tadi tu, tapi dia limited sikit lah. Kerja dia sama juga untuk angkat kereta tu, tapi dia limited lah. Biasanya kita gunakan ni pada tempat yang memang kita tak boleh ada hoist lifter, tak ada, ataupun biasa kita tengok ada, mungkin ada mekanik yang terpaksa buat di tempat lain, emergency rosak kereta kat tepi jalan, takkan nak bawa lifter tu, tak mungkin lah kan. Tapi portable ni boleh bawa. So dia bawa untuk mungkin dia boleh check bahagian bawah kereta ke, ataupun dia melakukan kerja-kerja repair di tempat tersebut. So dia boleh bawa portable floor jack. Tapi kita perlu ada satu lagi benda kalau kita gunakan portable floor jack ni. Ini jack stand. So setiap kali penggunaan floor jack ni, kita perlu ada jack stand. Right, so jack stand ni adalah alatan ataupun equipment yang akan stand ataupun dia akan tampung berat kereta tu. Sebab kita punya floor jack ni, dia dalam ni dia ada minyak, dia ada hidrolik, dan hidrolik, tekanan hidrolik ni sebenarnya yang menampung berat badan kereta tu. So kalau kita biarkan saja dia tanpa ada jack stand tadi tu, kita mungkin akan rosakkan. Sebab apa? Sebab beban tu sentiasa menolak kita punya floor jack ni. So kita takut dalam ni dia ada satu seal, so kita takut seal tu boleh bocor dan minyak boleh keluar dan kereta tu mungkin akan jatuh ke bawah. Sebab tu kita perlukan jack stand. Dan jack stand ni adalah salah satu safety equipment apabila kita menggunakan jack, floor jack ni tadi. Sebab tu dia bagi tahu dekat sini, bila kita guna floor jack, mesti kita gunakan jack stand. Dan make sure juga jack stand ni dia ada juga jenis-jenis dia. Dan biasanya kita ada tengok dekat sini dia ada dia punya tangga-tangga ni ataupun groove dia. So make sure bila kita dah stand dengan kereta kita, dia mesti balance lah. Kalau kata sebelah sini kita dah kira ni ada 5 tangga, sebelah kanan ataupun sebelah kiri pun kenalah sama. So maknanya dia kena level lah. Dan perlu diletakkan di tempat jacking point untuk kereta tersebut. Bukan kita main letak je mana yang kita suka. Tu kita takutlah rosakkan. Macam ni saya boleh bagi contoh yang tak betul sebenarnya. Sebenarnya yang ini kita punya rigid axle. Kita punya axle belakang, sebenarnya dalam axle ni kita ada shaft. Kalau kita letakkan kita punya stand dekat sini, so berat kereta tu boleh tampung kat sini saja. So kita takut benda ni akan bengkok besi ni. So ini pun salah. Kalau kita tengok kat sini pun dia jack, gunakan kita punya floor jack ni, dia jack pada bahagian kita punya transmission. Sebenarnya ni parts of transmission. So dia boleh pecah sebenarnya, tak sesuai. So dia ada bahagian dia, sebenarnya bahagian dia ada tempat untuk kita punya jacking point. Dia panggil untuk setiap kereta dia ada bahagian jacking point. Okay, so itu saja saya rasa untuk video kali ni mengenai equipment. Banyak lagi sebenarnya equipment lain yang kita ada dalam workshop. Contoh untuk wheel balancing machine, itu mesin juga. Lepas tu kita punya alignment machine, kita punya recovery machine untuk aircon system. Ada banyak sebenarnya, tapi tak boleh saya nak ceritakan. Lagipun foundation program ni memang untuk basic, so saya hanya membincangkan mengenai benda-benda yang biasa, commons yang mesti kena ada lah. Yang lain-lain tu hanyalah macam tambahan saja. Kalau ada lagi bagus, kalau tak ada pun tak apa. Tapi yang kalau yang macam tadi punya equipment tu mesti kena ada dalam workshop. Okay, so saya rasa setakat ni saja pembincangan kita dalam video kali ni. So macam biasa, kalau ada apa-apa soalan boleh tanya saya dalam
Okey, macam biasa kalau ada apa-apa soalan boleh tanya saya di TOCFP Facebook. Suara pun dah tak ada. Okey, so kita berjumpa lagi dalam bab yang akan datang, bab 3. So insyaAllah, so saya akan buat video untuk bab yang ketiga tak lama lagi. So jumpa lagi dalam video yang akan datang. Terima kasih atas kesudian menonton video ni. Terima kasih dan saya ucapkan Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua. Terima kasih.